Halo, apa kabar semua? Hari ini saya nak masak kacang panjang masak dengan cili ya. Okey, bahan-bahan dia kita ada 3 ulas bawang putih. Okey, setengah biji bawang besar, irisan daging ayam, ni perencian Maggi, sedikit garam, cili bor dengan kacang panjang. Okey. Sekarang kita kena panaskan minyak dulu ya. Okay. Kita tunggu sehingga minyak panas. Okay, bila minyak dah panas, kita masukkan bawang putih. Bahan-bahan ni perlu dicucikan sebelum digunakan ya. Okay, kemudian kita masukkan bawang besar. Masukkan irisan daging ayam. Kemudian kita boleh masukkan sayur kacang kita ya. Sedikit air ya untuk melembutkan sayur kacang kita tu. Sudah sajakan resep masakan ini. Bahan
garam dengan perencian lagi tu cukup rasa ya. Kalau anda kena cukup pedas, boleh tambah cili lagi ya. Bergantung kepada selera masing-masing. Sayur kacang ni kan tengok juga kalau jika anda suka makan macam rangup-rangup keras-keras sikit, jadi tak perlu goreng dalam terlalu lama. Jika ada ibu bapa yang dah berumur tu, kita goreng lama sikit lah bagi kacang tu lembut lagi ya. Kita tunggu sehingga air tu kering. Itu dah siaplah. Air tu ikut berapa banyak kuantiti sayur kita lah ya. Kita pun dah lembut. Kita boleh padamkan api dan hidangkan. Kacang panjang dimasak dengan cili. Okey, selamat mencuba, selamat menjamu selera. Terima kasih semua.